lebih nih, lebih nih. Ada lebih nih. Jadi kan nih. Masih lu. Ada tarik selik-selik. Wei, ana saya. Speed. Pusing juga. Hei. Robi. Oh, ni tu bie. Ih. Ah, ni tu bie ni. Tolong. Tolong ah. Ayo, tolong ni. Tolong ni. Buat kena. Jom. Ada rezeki ini dah seketu. Kalau ni. Dia pergi luar, tak suruh pergi dalai. Oh. Luar hanya. Dalai tak ada. Hei. Ha? Masuk, hei. Oh, main pergi dulu, main aku naik. Cucu. Ha? Enggak dah? Oh, masuk kau lah. Tak pergi depan. Ada beli tu, ubik kau tu. Oh, main main dah. Ya, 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 ya. Ya, main. Oh, naik dah. Buka. Dia pergi siku. Tak bui be. Tak sewi, tak sewi. Sikit lagi. Tak nak bagi, bagi kat luar je. Gaji ayo. Aduh sayang. Ni ya, dia dapat demo nak gear tu. Boleh tak? Boleh. Masih kau boleh. Boleh. Tak lagi ni. Ya. Yang kita masuk dah gua sejuk. Oh. Ha? Tak ada. Oh, luar dah ni. Luar. Wah, you beli tu on. Ha, nak gi ambil tak sih? Ambil dah.